3, 2, 1. Okay. Okay. Ketik aja ni, ketik semua sini. Okay. Okay. Ah, miss. You miss, enak. You miss. Okay. Lagu ni bertahan best. Bertahan sedap sebab sebab sedap. Sebab sedap. Oh my god. What? Salah, tersilap. Okay. Miss. Alamak. You mean miss? Oh, habis. Terbalik. Terbalik tak cik. Miss. Wah, sini miss. Eh, sudah miss. Pak balik miss. Alamak. Ten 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 ten. Okay. De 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 de. Okay. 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 Oh my god. Okay. Hey, Silo. Kenapa boyfriend Silo? Alah, salah tikan. Alah. Aduh, 2018. Okay. Alah, space. Terus dia petikan space. I always forget the space space. Itu benda biasa kot. Weh. Okay. De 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 de. Okay. My god. De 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 de. Aduh. Okay, jadi Super Saiyan. Rubbish, macam tu. So, damn. Super Saiyan. Kalau siapa yang tengok Dragon Ball, sebab apa saya masukkan Super Saiyan tu. Super Saiyan. Rubbish. Rubbish.